Dan Tengku Zupuri juga akan dipertanggungjawabkan, diberikan pengecualian untuk bertanding kerusi DUN juga. This is an exception. Sebab Tengku Zupuri akan bertanding satu kerusi parlimen yang amat sukar, dan kita telah memutuskan beliau juga bertanding kerusi DUN. Jadi beliau merupakan satu-satunya calon di negeri Pahang akan bertanding dua kerusi untuk DAP. Parlimen dilipis dan kerusi DUN akan saya umumkan pada minggu hadapan. Tapi secara tentu beliau akan bertanding juga di peringkat DUN.